kita hidup di zaman moden. Zaman di mana zaman kontemporari ini maklumat di hujung jari. Zaman kami dulu ni apa? Pak cik pak cik ni sini panggil apa? Bapak-bapak. Ha, bapak. zaman bapak-bapak korang ni. Zaman bapak-bapak kalian ni. Kami waktu belajar kami tidak ada media sosial. Internet itu kalau nak dapat kena pergi ke cyber cafe. Saya ingat lagi dulu duduk di Jordan tahun 2001 sehingga 2005, 2006. Buat S1. Nak dapat internet perlu pergi ke cyber cafe. Kan? Nak hubung internet bayar dulu Lepas tu tunggu depan komputer. Komputer pun berbunyi. Ketak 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 ketak. Baru baru boleh sambung. Ha, ah. itu zaman kami. Di Jordan lah. Kemudian dapat handphone. Zaman tu handphone ada tapi handphone ni untuk orang kaya. Handphone pun besar kalau baling ke anjing mati anjing. <laughs> Punya besar anjing Eh bukan besar anjing Besar handphone tu Di sini panggil apa handphone? Hape Sini panggil hape kan Handphone boleh faham Ha, lah. Di Malaysia kan panggil handphone Handphone besar Yang kaya-kaya je boleh pakai handphone Yang tak kaya Pinjam handphone Dan kena bayar balik Satu SMS yang dihantar Sekarang pakai WhatsApp Dulu pakai SMS Satu SMS 15 sen satu SMS. Jadi bila nak tulis, panjang. Sebab nak hantar satu tu 15 sen. 15 sen berapa eh? Berapa rupiah agak-agak? 300 rupiah. Satu mesej 300 rupiah. Bayangkan kalau yang bercinta. Mahal mau bercinta pada waktu tu. Jadi tulisannya itu panjang. Assalamualaikum. Tapi banyak short form kerana banyak maklumat yang dimasukkan dalam satu dalam satu mesej yang ingin dihantar. Untuk mendapatkan maklumat itu sukar. Kitab tidak ada PDF, tidak ada digital. Perlu ke library, perlu ke perpustakaan. Nak cari kitab satu hal. Kita cari nombor tu, tak ada kitab tu. Rupanya ada orang sebelum kita telah jumpa kitab tu dan sorok di tempat lain. Kerana dia bimbang kitab tu diambil oleh orang lain. Kitab itu pun sukar untuk didapati. Itu di zaman kami belajar. Ya. Tapi di zaman ini maklumat itu mudah untuk dicapai. Kitab boleh didapati dengan cara PDF. Itu di antara kelebihan. Kelebihan di zaman ni kasratul mawarid. Begitu banyak sumber journal ada e-journal thesis boleh didapati dengan cara pdf boleh download duduk dekat airport tadi saya tak ada buat apa download kitab baca satu kitab pdf free percuma maklumat mudah untuk dicapai tetapi apa cabarannya apa tantangannya apa kesukaran yang kita ada pada zaman ini apabila terlalu banyak sumber kita perlu menapisnya. Kita perlu tapis sumber itu. Ha? Kita perlu saring. Tapi kalau di sini tapis sebagai apa? Ha, saringlah. Tapi jarang guna eh. Ha? Oh, tak faham? Oh. Kita perlu saring maklumat itu. Perlu pilih yang mana satu betul, yang mana satu tak betul. Inilah cabaran pada zaman ini. Ada seorang pelajar saya waktu saya di UPSI Universiti Pendidikan Sultan Idris sebelum pindah ke Perlis kita minta dia buat tugasan assignment ha bila kita ambil kursus di universiti perlu ada tugasan assignment ada markah 50% 50% betul di sini pun ada ya perlu menulis jadi bila kita bagi satu tajuk mereka perlu habiskan dalam masa satu semester. Ada yang hantar 40 muka surat, ada yang hantar 20 muka surat, ada yang hantar 25 muka surat. Ada yang datang bertanya. Dia kata, "Ustaz, saya nak buat tugasan ni berapa muka surat?" Saya kata, "Saya tak letak muka surat. Saya tidak meletakkan had. Yang penting bagi habis tajuk." Jadi dia pun kata, "Okey, terima kasih." Dia datang, dia bawa 100 muka surat. Ini sudah bagus. Tetapi bila saya semak, semuanya copy and paste. Pelagiat, ini ini cabaran baru. Ini tantangan baru pada zaman ini. Maklumat mudah untuk dicapai. Tetapi kejujuran itu yang kurang. Bahkan saya sendiri, waktu bulan... Bulan tujuh barangkali. Haa? Bukan, sebelum saya ke sini Saya pergi haji dulu Suatu tu saya buat haji Ada seorang pelajar saya S3 Sedang menulis tesis Dia kata Ustaz, dia kata Cuba tengok link ini, saya pun buka link Tulisan tu dalam bahasa Arab jenal Dalam bahasa Arab Tajuk seperti kenal Saya pun baca Eh, ayatnya pun seperti kenal Rupanya tulisan saya Satu chapter Satu bab Satu subtopik dalam thesis saya Diplagiat oleh dua orang Pensyarah Dosen daripada Pakistan Dicuri Tak diubah apa Melainkan diubah nama saja Dia ambil satu subtopik Dia buang nama saya Dia letakkan penutup Seolah-olah macam dia punya Saya tulis dalam dalam email, saya bagi tahu kepada jurnal tersebut. dan Alhamdulillah minggu lepas jurnal itu telah menarik semula uh, artikel berkenaan, uh, makalah berkenaan. Kita hidup di zaman manusia kurang jujur, manusia tidak jujur lagi. Jadi itu cabaran pada hari ini, tantangan yang kita kena jadikan kita berjati diri jika orang tidak jujur kita pegang hadis yang saya baca tadi min kulli khalafin udulu agama ini harus dibawa oleh orang-orang yang jujur sesiapa yang tidak jujur dia tidak mungkin tidak boleh untuk berada membawa ajaran agama yang suci ini maka oleh kerana itulah pelajar-pelajar ataupun penuntut ataupun mahasiswa yang berada di dalam bidang agama perlu pegang satu prinsip jujur dan amanah dalam ilmu dan apa saja yang kita dapat daripada rangkaian internet perlu disaring dan ditapis supaya kita tidak terima sesuatu yang namanya pelagiat yang menariknya apa dia bila saya punya artikel tu dicuri di pelagiat di, di sini panggil diplagiat ya? Eh? Diplagiat. Ada satu jabatan mufti. Satu kantor kerajaan di wilayah persekutuan Kuala Lumpur. Merujuk kepada artikel berkenaan. Dan diletakkan nama pencuri tu. Cuba bayangkan bagaimana perasaan saya. Saya menulis. Saya merujuk. Tiba-tiba yang dapat nama orang lain. Tapi tak apalah. Allah Subhanahu Wa Taala dah tentukan jadi kita sabar ajalah. Nak buat macam mana kan? Tapi akhirnya artikel tu ditariklah. Dan banyak sumber bagus. Kita boleh buat perbandingan. Kita boleh buat comparison studies. Betul. Tetapi untuk menyaring memerlukan masa. Masa untuk mendapatkan maklumat singkat. Tetapi masa untuk menyaring itu diperlukan. Dan ini bukanlah satu yang asing dalam agama.